Kapsul Cordyceps yang mengandungi dexamethasone menjadi punca utama kepada penggantungan bekas pemain nombor satu dunia Datuk Lee Chong Wei. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berkata Cordyceps merupakan produk makanan semula jadi dan suplemen herba yang diamal pengambilannya oleh beliau sejak berumur 13 tahun. Keluarga Chong Wei percaya ia bermanfaat untuk kesihatan beliau. Hukuman penggantungan Chong Wei oleh BWF dikenakan 8 bulan berkuat kuasa 30 Ogos tahun lalu. Ia berakhir Khamis ini.